Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar ke? Dengar? Jelas, cikgu jelas. Jelas, jelas. Ha. Okey, okey. Sekejap. Nick, ni dia main gendang ke? <laughs> ini. Okey. Kita tengok soalan yang pertama ini. Uh, saya pening nak gerak yang mana? Okey, ni. Diberi 80% daripada murid di sekolah menengah St. Thomas memiliki komputer riba. Jika satu sampel yang terdiri daripada 10 orang murid dipilih secara rawak, cari kalian bahawa 6 orang murid dipilih daripada sampel itu memiliki komputer riba. Soalan dia yang best yang kamu tengok markah dia tahu. Markah dia 6. Ha, ah, yang tu yang best dia. Tengok nombor 1. Eh. Ni paper 1. Okay. Eh 6 pula markah dia. 4 markah dia. Kan? <laughs> ha, yang tu yang best dia. Tapi bila kamu tengok cerita dia, bila ada kebarangkalian, kamu dalam SPM, admit, kamu belajar tiga jenis kebarangkalian. Kebarangkalian biasa, binomial dengan normal. Ha, yang tu mula-mula kita tengok. Tengok soalan ni, perhatikan, tiba-tiba kamu jumpa keyword dia. Normal tak ada langsung dia sebut kat situ. Bila dia tak sebut normal, automatic cerita dia adalah pasal apa? Binomial. Bila binomial apa yang kita perlu ready Bila kita dapat binomial kita perlu ready kita punya P, kita punya ready kita punya Q, kita perlu ready kita punya N dan kalau soalan tak ada A B C kat bawah mungkin kita tahu terus R. Ha itu eh. Jadi kita tengok cerita dia diberi 80% daripada murid sekolah menengah sentuh memiliki komputer riba. Jadi kita punya kebarangkalian kita pasal memiliki komputer. Riba Fah. Yang mana P kita adalah 0.8 80% Jadi automatic Q kita akan jadi 0.2 Mana N kita kat sini Soalan dia Pening juga dua-dua bahasa ni Cari kebahan kalian bahawa Eh bukan Jika satu sampel terdapat 10 orang murid 10 Cari puan kalian bahawa enam orang murid dipilih pada sampel itu memiliki komite riba. Ini senang kan. Soalan dia kalau jumpa macam ni dalam exam, Alhamdulillah. Confirm full mark. Confirm full mark. Jadi apa jalan kerja kita? Kita akan buat itu P X sama dengan 6 sama dengan 10 C 6 darab 0.8 kuasa 6 darab dengan 0.2 tolak 6.4 Tekan kalkulator terus dapat jawapan Kalau banyak ni lah Kita buat dapat markah Oh syok okay. ha, Cuba kamu tengok Saya kadang-kadang saya tak nampak sangat baca Walaupun depan mata ni takut nanti saya salah ha, Tengok eh Berapa dapat jawapan? Tengok 0.0881. Cuba cek betul tak? Betul. Betul eh? Tapi kamu tengok eh? banyak ni je. Buat. Nampak? Banyak ni je 4 markah. Ah uh, dia, dia kenapa sikit cikgu. Uh, alhamdulillah kalau benda tu senang jangan komplain. <laughs> jangan komplain. Kalau benda tu susah baru kita komplain. Kenapa banyak sangat buat ni markah sikit ah itu kita komplain. Kalau kita buat sikit je dapat markah penuh 6 ah uh, 6 markah selalu saya 6 eh macam nak mana markah je bagi kamu okey empat kita redo je. redo kita tengok soalan yang kedua situ ha tengok soalan kedua ha dia naik level sikitlah soalan kedua kan eh. okey dia nampak eh soalan nombor dua kat sini in certain school okey a dan a di sebuah sekolah tertentu, 6 orang daripada 10 orang murid mempunyai haiwan peliharaan di rumah. Jika sampel, 5 orang murid dipilih secara rawak, cari kebangkalan bahawa lebih daripada 2 orang murid haiwan peliharaan di rumah. Ha, yang ini maksudnya binomial. Okay. Binomial yang mana? Bila binomial, sama macam tadi. Kita kena tahu siapa. P, Q and R. Uh. Okay. Cerita pasal apa? Cerita pasal mempunyai haiwan. Apa? Soalan pun tanya haiwan. 6 orang daripada 10 orang mempunyai haiwan. Maksudnya P kita 6 daripada 10. Ha, itu kita punya P. Jadi automatic Q kita akan jadi 4 daripada 10. Senang tekan kalkulator, tukar jadi point. 0.6, 0.4. N kita pula, kita sampel 5 orang. Jadi N kita 5. R kita dia nak apa? Cari kebangkalan lebih daripada 2. Jadi kita nak R kita lebih daripada 2. Macam tu. Okay. Jadi apa kita nak buat macam ni? Kalau lebih daripada 2, maksudnya 3, 4, 5. Kalau kita buat belah sini pun, 0, 1, 2. Sama je. 3, 3 benda tu kan. Jadi tak ada masalah lah. Isi kita tulis P. X lebih daripada 2 sama dengan kita nak pakai yang sebenar pun tak apa nak pakai sebalik je pun tak apa sama so banyak je pun dan itu kita ambil PX sama dengan 3 campur PX sama dengan 4 campur PX sama dengan 5 ha, itu kita panggil ya eh. terus kita buat kalau buat dalam bentuk lazim boleh buat terus pun tak apa buat terus boleh dalam bentuk lazim kalau buat terus kita boleh buat terus asal dia 5C3 darab dengan 0.63 darab 0.4 5 tolak 3, 2 campur 5C4 darab 0.64 darab dengan 0.41 campur dengan 5C5 darab 0.65 darab 0.40 Buat terus buat Dapat jawapan terus tak ada masalah. Tekan je kalkulator. Cuma hati-hati ya, -hati, eh. tengok. Betul. Okey. Ha cuba tekan tengok. 0.682 eh betul ke ni? 6826 betul? Boleh tengok. Betul. Okey, sama. Boleh eh? Ha, saya memang target kata saya ingat nak masuk Trigo minggu ni tapi saya kena saya rasa macam saya tak, tak buat lagi soalan exam saya nak kamu rasa soalan exam. Nak kamu confident untuk jawab soalan topik ni dalam exam nanti supaya kamu dapat full mark itu kita target eh. Okey. B Naik sikit. B pula rajah di bawah menunjukkan satu graf taburan normal piawai. Dia bagi tahu nombor. Ha biasanya normal ni, dia bagi tahu normal. Tarik tarik negatif k sini k dia lorek. Okey. Kebarangkalian yang diwakili oleh luas rantau belorek ialah 0.37. Yang ni semua 0.37. Okay. Cari ha, Soalan dia Cari kan? Nombor satu P Z Lebih kecil Atau sama dengan K ha, Jadi kat sini kita main luas je Main luas Semua ni luas dia satu Nampak Kan ha? Jadi kita nak cari luas kiri kanan Kalau K dengan negatif K Dia simetri Bila dia simetri Cerita dia Macam mana cari luas K Satu Tolak Kosong Tiga Tujuh Kita bagi dua Ha dapat kiri kanan dia, macam tu. Dia macam kita buat segi tiga sama kaki. Kan? Eh? Ambil kalkulator tekan. Enter 1 tolak 0.37 sama dengan bahagi 2. Kita akan dapat kat situ sini 0.315 sini pun 0.315 gitu. Pak. Okey. Bila kita dapat benda ni, seterusnya apa kita buat? Ha, seterusnya soalan nak apa? Ha, terus jawab je. Soalan nak Z. Kan? PZ maksudnya kebarangkalian. Luas kita kiri K. Kiri K ni sini. E, jawapan kita 0.37 campur 0.315. Terus buat je. Adik ha, dia tak payah tak ada tak ada pakai formula, dia pakai luas, konsep luas saja. Okey. Eh kita tengok jawapan kita akan dapat kat situ berapa? 0.68 eh 0. 6.85 betul? Kan eh, 0.685 macam tu je. Okey. Okey. Eh, ha, datang 0.3 Eh 0.315 Ha ni ni Kira ni Oh Ha Okey. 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 Ah, belah kiri dengan belah kanan. Okay. Boleh? Sekejap. Okay. Yang nombor dua. Eh. Nombor dua pula. pula. Soalan tu minta apa Tengok Nilai K ha, Nilai K kita tengok kat dalam ha, Nilai K jadi kita kena tengok kat dalam Kita kena pergi cari kat situ 0.315 Dekat kita punya table Sebab tu saya buat macam ni Bagi kita kena tahu yang ni kat mana Kat dalam atau kat luar dia, eh. Okay ha, jom tengok Saya share kejap Mana saya punya table tadi Okay. Share okay, table pula. Ha. Kita tengok table pula. Berapa tadi? 0.315 atas lah. Ha, ni kat sini eh, dia ada 3156. 3156 lah dekat ha, kesel saya ni. 0.3156. Siapa dia? 0.3156. Uh, maksudnya sebelah kiri kita 0.4. Dekat atas kita 8, ni bila kita tolak dapat tolak 6. Tolak 6 tak ada, paling dekat saya ambil 7. Okay, saya ambil sini, minus 7, 2. Macam tu. Boleh? Okay. Share balik yang tadi. Dia tengok balik ni. Jadi kita akan dapat jawapan kita kat situ. Dia minta nilai K. Nilai K kita tu adalah nilai Z kita. Jadi K adalah sama dengan 0.482. Boleh? Ya, ni dah. Soalan ni pun kamu dah biasa buat dah. Ha? Okey. Allah. Tengok soalan seterusnya. Naik lagi. Nombor tiga. Baik. Okey. Nombor tiga. Saya start dari sini ya. Dalam satu ujian matematik 30% pada murid yang mengambil ujian itu gagal mencapai 50 markah. Jadi cerita kita adalah pasal gagal capai 50 markah. Okey. Yang mana ini adalah binomial. Jadi P kita siapa, Q siapa, situ N siapa dan R siapa. Jika 8 orang murid dipilih secara awak, oh sorry, tak tulis 0.3. Jadi Q kita 0.7 kan. 8 orang murid dipilih secara awak, cari kebangkalan bahawa A, dia nak, separuh pada murid itu gagal mencapai 50 markah. Uh, separuh pada murid maksudnya apa? Gagal mencapai 50 markah. 4 lah. Jadi P, X sama dengan 4. Macam tu je direct. Ha, ini jawapan kita, kita boleh masuk terus sini. Iaitu 8C4 0.34 0.34 Tempat juga. Ha, tekan calculator, dapat jawapan. Nah, macam ni pun direct. Eh? dia tanya soalan ni direct. Senang. Jika kamu akan dapat berapa, cuba tekan tengok. Okey, dekat sini 0.1361, betul? Ha eh? check eh. Kalau saya salah bagi tahu eh. B sekurang-kurangnya 7 orang murid gagal. Ha sekurang-kurangnya maksudnya apa? X lebih besar atau sama dengan. Itu kita panggil dia sekurang-kurangnya tujuh. Okey, eh, apa maksud sekurang-kurangnya 7? Sama dengan PX sama dengan 7 campur dengan PX sama dengan 8. Senang sikit je ya, ni. Eh? eh? kita terus buat kat situ. Boleh buat terus. X7 maksudnya 8C7 darab dengan 0.37 darab dengan 0.78 tolak 71 campur dengan 8c 8 darab 0.3 8 darab 0.7 tekan kalkulator terus okey Dia kecil je eh 0. 0 0129 Cek eh okay. Boleh faham kan eh, soalan ni Tengok Okay kamu try soalan seterusnya tengok eh? kan. Okay. Saya dah bagi dua tiga contoh. Okay. Kamu try pula tengok. Nombor empat ni kamu cuba buat. Eh? Okay. Saya akan stop share. Dan recording. Jom kita tengok balik sambung jadi kita tengok table lah kan, eh? ha, table saya akan stop share saya, saya share ni lah share part of screen lagi senang sikit kot share part of screen Kat sini kita ambil dekat ni ni, table ni ha. berapa tadi? 2, 3 48 2348 di mana di mana 23 23 2358 Yang ada 2358 ya yeah. Okey 2358 okey kita ambil yang ada 0.2358 bila kita minus 10 negatif 10 kat situ siapa dia 0.7 atas 2 Minus 10. 2, 3, 5, 8. Minus 10 ambil 9. 3. Sebab tu saya tulis kat sini. Supaya kita, dia tahu kita, kita tengok kat mana. Jadi kita dapat itu, maka Z kita adalah bersifat negatif. Yang pertama, apa jawapan kita? 0.723 gitu. Siapa Z? Z A. Ha, Z tu adalah A. okey Oleh sebab itu, A kita adalah sama dengan negatif 0.723. Macam itulah jawapan dia. Boleh faham tak ni? Okay. Iya, hey, apa jawapan ni cikgu? Oh eh belum buat eh. <laughs> <laughs> Ni kau yang pasal lah ni, kau skip ni. Saya <laughs> <laughs> kau skip sana saya saya skip tadi. Eh kejap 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 saya kecikkan ni ya. eh. Okey A masukkan. So, Okey, soalan A eh. Oh dia kecil kenapa ni? Ah, ha. okay, oh, okay. Nombor empat dia bagi, saya tak baca soalan pun tadi kan, eh? dia kurang ya. Diberi bahawa X adalah pemboleh ubah rawak selanjar bagi suatu taburan normal dengan min sama dengan 28, sisian piawai sama dengan 4. A eh, cari, oh senang, Z score je pun dia minta. Z sama dengan X tolak min per dengan standard deviation. Ini direct eh. Okay, jadi 32.5 tolak 28 per dengan 4. Dah, tekan kalkulator saja Dapat terus jawapan. Berapa? 1.125 dah settle. Macam tu je. Boleh faham tak kan? ni? Boleh boleh. Ya. Okey. Tu cerita ni senang. Okey. Tengok soalan seterusnya nombor 5. Boleh. Baik. Dia main, -main eh, dia main. -main. <laughs> dia dah pandai bergurau ni, kelas ni pun. Ya, okay, saya pusing je. Lah. Boleh, nombor 5. Diberi Z ialah pembuli ubah rawak nombor piawai normal lah. Cari nilai K jika ah ni. Yang ni best ni. A. Pertama, P Z lebih besar daripada K sama dengan 0.1762. Hari ni senang. Ha, sebab apa dia kata, kata senang? Kalau dia kecil senang. Kita tak payah tolak, tolak. Ambil terus. Tapi kena buat juga. Loceng. Kena tintong dulu. Ha, tintong dulu. Kalau tak tintong tak boleh. Eh. Eh, ha, jadi kita akan buat contoh saya macam biasa saya buat k dua dua uh, z saya dua dua belah negatif z dengan z lorek belah kanan kecil lorek belah kanan kecil di sini ya. Jadi z kita sifat dia adalah positif. Ini adalah 0.1762 easy terus. Ha, terus pergi tengok dekat kita punya ni je table aja tengok apa terus pergi dalam tu pergi cari terus 0.1762 terbang saya boleh ni okey cari kejap 17 ha dia cari 0.9 baris dia ketiga oh ni 0.7 oh dapat terus eh Ha. Direct ha. Jadi jawapan dia 0.9 atas 3. Dapat terus jawapan kita. Jadi Z kita positif. Jadi Z sama dengan 0.93. Oleh sebab itu K pun 0.93. Ha, dah terus A ni. Ha, B ni yang best. Ha, sebab tu kamu tengok. B tu. Tengok markah B dia. Dia lebih satu. <tik> tak banyak pun. Lebih satu. Tiga markah. Ha, sebab dia bagi apa tengok ni. P dan uh, yang ini modulus z lebih besar daripada k. Yang ni saya a itu saya dah ajar, ada cerita tak pasal modulus tu. Ini bahagikan 6. enam. Uh, dia ada dua modulus ni, satu lebih besar, satu lebih kecil. Dia cerita pasal modulus Okey. Ada tipe ada cerita kalau dia lebih besar dia asing, kalau dia lebih kecil dia dapat. Yes. Ha kita tengok macam ni lah contoh macam ni, modulus lebih besar dia kita ambil macam ni. Ni maksudnya jawapan kita kawasan bolorek kita yang ini. Nampak? Ha, modul lebih besar. Okay. Tapi kalau dia lebih kecil, tengah-tengah. Jawapan kita tengah-tengah. Itu -tengah. -tengah. Ha, tu kena hati-hati tengok. Okay. Ha, jadi, bila dia kata modulus dapat 0.13, maksudnya dua-dua ni jumlah dia yang ni. Jadi sebab tu yang setiap kita tadi kena bahagi. 1, 3, 3, 6, kita kena bahagi 2. Kita akan dapat berapa 1, 3, 6 bahagi 2 ni? Mana kalkulator saya ni? 0.1336 bahagi 2. Dapat kat situ 0.0668. Okey, itu itu yang kita dapat daripada apa? Uh, luas dia lah. Jadi luas ni adalah 0. 0.668 yang ini pun akan jadi 0.0668. Jadi yang nak kena cari dekat table kita adalah 0.0668 jangan silap. Okey, jom kita tengok. Eh, saya banyak-banyak mouse kat saya ni peningkat eh. 0.666 a uh, apa? 0.666 Eh kat 1.5 Encik cikgu. Dapat Dapat seketul juga Dapat seketul juga Kosong 1.5 Oh Baris betul 1.5 Direct tu kan Jadi kita dapat kat situ 1.5 Okay Jadi terus Z adalah K Kan Sebab dia kiri atau kanan ni tak kisah Tapi sebab dia bagi tau K kita kat sini macam ni kita kena ambil yang positif punya eh. sini kita ambil negatif eh. sini kena ambil yang positif punya modulus mesti yang ini nilai dia positif punya Jadi, jawapan kita k adalah sama dengan 1.5 boleh tu uh, kalau dia lebih kurang nanti nak cari nilai dia kena tolaklah kan cikgu uh, ke kena buat apa uh, sama juga sama juga. Contoh ah kalau dia bagi kurang eh, kau bagi kurang. Kalau dia bagi kurang macam ni. Contoh kan, lah, sini eh. Kalau dia kata p modulus z kurang daripada k sama dengan soalan samalah kita ambil 0.1336 sama. Tapi dia dia sebut kurang. Jadi luas dia lain. Lorek tu lain. Yang ini. Ha, jadi sebelah sini bila kita bahagi dua, kita akan dapat kat sini adalah 0.0668 kat situ. Nampak? Jadi kita tak boleh ambil table yang ni, kita kena ambil belah sini. Nampak? Yang belah sini macam mana cerita dia? Dia separuh. Ha, separuh. Jadi 0.5 tolak dengan 0.0668 macam tu. Okay? Ataupun kamu boleh guna daripada awal lah. Semua satu tolak tengah bahagi dua. Boleh juga. Tak ada masalah. Boleh? Okay. Kita pula. Eh. Kita tengok soalan seterusnya kat situ. Sini. Okay. Nombor lima, nombor enam. Uh. Nombor enam pun kamu boleh try dulu. lah. Eh. Saya bagi kamu try buat lah sekejap kan. Kita kena cuba. Z eh Fazila dengan Samira soalan mana ni kemudiannya tak ketinggalan kejap Okey saya lukis dulu lah jadi ni? Gambar dia ada gambar. Ada graf tintong. Okay. Oh, luas dia. Sini je eh. Tak sampai separuh. Z. Maklumat yang diberikan. Luas Santo Bolore peratus tukar akan jadi perpuluhan 34.85 bahagi 100 dapat jawapan 0.3485 luas ni Okey kalau luas ni yang ini berapa luas ni ha, luas yang ini adalah 0.5 tolak dengan 0.3485 jadi kita akan dapat apa 0.1515 luas ni eh okay? dan benda ni pula dia adalah simetri sebab tu namanya normal kalau sini k sini ada kawan dia namanya negatif k dan luas dia sama kalau yang ini macam ni luas ni pun sama ha luas sini adalah 0.3485 luas ni pun akan jadi 0.1515 dia simetri itu konsep normal simetri Nah, bila kamu dah isi yang ini, soalan tanya apa boleh jawab dah. InsyaAllah. Okay. Tengok. Dapat? A apa? A bonus lah jadi A. A maksudnya P. Negatif K. Z. K. Apa bentuk P? Kebanyakan kalian. kalian. adalah sama dengan luas. Kawasan Belorek. Ingat kan? kalian adalah luas kawasan Belorek. Luas kat mana? Daripada negatif K sampai K. Sini lah. Ya, Dua-dua ni. Jadi jawapan kita sama dengan negatif uh, 0.3485 darat 2 lah. Dapatlah jawapan kita. 60.69 uh, berapa ni? 4 7. Betul? Ha, B pula, apa soalan dia? Cuba tengok. Soalan B pula dia minta, diberi X ialah pemboleh ubah rawak selanjar. Yang bertaburan secara normal. Dengan min dia 12. Min 12. Dan sisi pihak Y 3. Cari X apabila skor Z ialah K. Jadi kita kena cari K dulu. Nampak? K kena cari macam mana? Cari K. K adalah Z. Ini kita kena cari kat dalam. Berapa luas dia yang kecil ni? 0.1515. Eh, 1515 saya rasa ada direct eh. Berapa? Kamu dapat apa? 1515. Direct. Ada direct kan? Eh? Betul tak? Ada cikgu 1.3 1.3 Eh 1.3 1.03 silap 1.03 tu tu Okey jadi 1.03 okey jadi siapakah dia dia adalah k k adalah ni sama k k adalah z ha, k adalah z z sama dengan 1.03 kan jadi kita terus buat kat situ soalan tanya mana? Soalan tanya kita. Uh, cari nilai X. Uh, cari nilai X. Jadi kita ambil formula kita. Z sama dengan X tolak min per dengan standard deviation. Z kita adalah uh, 1.03. X kita adalah tak tahu. Min kita 12. Standard deviation kita 3. Ambil calculator tekan. Kamu akan dapat jawapan kat situ. 3. 3.09 campur 12. Akan dapat X sama dengan 15.09. Boleh faham? tengok. Boleh. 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 Eh? Okey. Jadi kita tengok seterusnya. Next question. Nombor tujuh. Okay. Teruskan nombor tujuh. Kita buat. Eh. Terus. Nombor tujuh kat sini. Satu pemboleh ubah rawak X eh, bertaburan senormal dengan min sama dengan 35 dan sisian piawai tak ada. Okey. Diberi bahawa skor Z ialah sama dengan 0.65 apabila, ha, ni apabila eh, kalau kamu tak ada dalam ez nilai nombor statistik x sama dengan 36.3 soalan a cari sisihan piawai boleh pakai formula z kan 2x so, tolak min bahagi dengan sisihan piawai z kita 0.65 x kita 36.3 min 35 sisihan piawai tak tahu tukar tempat yang ni 1.3 per dengan 0.65 Dapat jawapan nombor Berapa? Dua Dua? betul tepat? Dua Okay Soalan B Apa soalan B minta ni? Soalan B pula dia minta kat situ nilai P apabila P x lebih besar daripada P ha lah. ni hati-hati dia minta x tau 0.3124 tengok ni x dengan z ni jaga-jaga okey tapi cara kita buat macam biasa dulu kita buat tintong dulu jadi sama sama ada tintong kita ni negatif ataupun positif z jadi kita tengok lorek belah kanan kurang pada separuh sini. Jadi kita boleh terus cari dekat table kita. 3, 1, 2, 4. Okay. 3, 1, 2, 4. 3, 1. 2, 1 tak cukup. 3, 1, 5, 6. 0.3156 Kita akan dapat kat sini uh, 2. 32, eh uh, 232 eh banyaknya negatif dia betul ke negatif 32 3156 0.4 0.489 Oh ada punya <laughs> Ada negatif 32 ada 9 Jadi jawapan kita kat situ Z kita positif eh Jadi Z adalah Eh apa saya jawab kat tempat orang okay. Z adalah sama dengan 0.489 okay. Tapi ni Z eh dia nak Ini eh, bukan P Z P kita adalah X P kita adalah X jadi hati eh? Jadi kita kena buat formula kita kat situ Z sama dengan X tolak min per dengan CMP awal Z kita 0.489 X kita di P ha, Macam tu Min kita adalah 35 Sisi yang kita baru kira ha, Dapatlah jawapan kita P Macam tu Dapat point ni eh. 35.98 betul Ah betul cikgu betul eh Boleh? Okey, kita teruskan soalan kita seterusnya kat sini. Ini pula. Ha, terus naik, naik nombor 8. Okey. Nombor 8 kat sini kita tengok the diameter. Okay, tarik. Nanti keliru. The diameter, oh, the diameter bahasa Inggris. Diameter bagi bola tenis yang dikeluarkan oleh sebuah kilang adalah bertabur secara normal dengan mean sama dengan 6 cm dan sisian piawai sama dengan 0.1 uh, yang mana soalan dia untuk A dia minta jika sebiji bola tenis dipilih secara awak cari kebarangkalian P e, bahawa diameternya kurang daripada x diameter dia kurang daripada 5.8. Is 4 markah eh. Eh. Hey. Okey, tak apa. <laughs> jadi kita nak cari nak guna formula ni, nak cari dekat table tu kita kena tukar x kepada z dulu. Jadi p tukarkan kepada z dia akan jadi 5.8 X tolak dengan min per dengan sisian P Y. Dapatkan Z dulu. Z lebih kecil daripada uh, berapa ni? Negatif 2. Betul ke? Betul cikgu. Betul eh? Jadi kita akan gunakan yang ini, kita buat loceng kita, tengok. Okey, negatif 2 belah mana? Belah kiri. Lorek belah mana? Kiri juga. Jadi maksudnya boleh dapat terus. Ha, kita dapat terus sebab sifat simetri, kita pergi tengok dekat 2 sahaja. 2.0, settle. 2.0 kat sini 2.0 0.0228 0.0228 okey jadi kita akan dapatlah jawapan kita sama dengan terus 0.0228 okey nah b pula b B kat situ dia minta apa? Cari peratusan bola tenis yang dikeluarkan. Cari peratus. Ha, soalan dia cari peratus. Peratus adalah pembahagian kalian. Lah. Mempunyai diameter antara. Jadi kita akan P. X berada di antara diameter di antara 5.85 dan juga 6.05. Jadi soalan sama, cara sama. Tukar dua-dua jadi Z dulu. Jadi P tukar jadi Z 5.85 ambil kalkulator 5.5.85 tolak dengan 6 bahagi dengan 0.1 dapat negatif besar betul yang kerja eh 1.5 okey 6.05 0.05 eh tak lekat bahagi dengan 0.1 Dapat kat sini 0.5 Buat ting-tong Negatif 1.5 0.5 Kawasan kita nak sini Okay Jadi kita boleh gunakan calculator Boleh table boleh Kalau pakai table pun senang juga hein? Cari 0.5 Cari 1.5 Kemudian tolak kan Okay Kalau pakai table Yang akan jadi kurang macam ni Tengok 1.5668 0668 lima eh? sorry ha? ha, dapat jawapan kita, okay sama dengan 1 tolak 03085 tolak kita akan dapat jawapan kita kat situ 0.6247 Betul tak? Saya tolak, tolak. Okay. Tapi jawapan belum jawab lagi Sebab dia bukan nak Kebanyakan dia nak peratus Sebab itu peratusan Sama dengan darab 100 Dapat markah penuh Apa dia bagi ni tadi? Macam best je Empat. Wow. Eh, lapan markah. Ya, eh, betul. Time saya tengok, eh, paper one, lapan markah. Oh. Eh? Puati, huh. puati, puati. Lapan markah. Okay. Snack. Dah habis paper one. Paper two pula. Paper two ni, dia ada dua-dua. Ada binomial, ada normal. Ah, ha, Yang ini saya nak kamu cuba. Okay. Yang ini lama, 10 markah. Ha, 10 markah saya kamu boleh kurang dalam uh, 10 minit cukup ke eh? kan? 10 minit. 10 minit. Try eh. Okay. Paper 2. Number 1. 10 minit. Ha, cuba, cuba, cuba. Okay. Ha, cuba. Tapi boleh tanya eh. Kalau tak sangkut, tanya terus je. Jangan kamu. Eh, ini bukan exam eh. Bukan exam. Okey, kita tengok cerita dia nombor 1 dulu, senang kan? Nombor 1, A. Uh, dalam satu tinjauan yang dilakukan di sebuah daerah, dia dapati bahawa 20% pada murid pergi ke sekolah dengan kereta. Jadi, cerita kita, kereta. Oh, kereta pula, lah. pergi dengan kereta lah. Kan? Jadi, P kita adalah sama dengan 0.2, Q 0.8. Soalan nombor satu. Jika 10 orang murid dipilih secara rawak, N sama dengan 10, cari kebarang kalian P bahawa separuh daripada murid itu pergi ke sekolah dengan kereta iaitu P X lebih, uh, lebih besar Sama dengan 5 separuh. Jadi ini direct lah dapat. Eh? Kamu tekan ke kereta je. 10 C5 darab 0.25 darab 0.25. 8.5, kamu akan dapat tu jawapan dia. 0.02 642. Ha ni direct tekan kalkulator terus. Okey. Nombor 2. Jika terdapat 6000 orang murid di daerah itu, hitung min dan sampai awal bagi bilangan murid yang pergi ke sekolah dengan kereta. Okey. Ha jadi macam mana nak kira dia bagi 6,000 Okay, kita keluarkan formula kita dulu. Min sama dengan NP. Okay, kita masukkan N kita 6,000. Okay, jadi P kita tu 0.2. Ha, kamu tekan je kalkulator. Kamu terus dapat jawapan adalah 1,200. Manakala sisi NPY formula kita punca kuasa 2 NPQ. Terus saja. 6,000 darab dengan 0.2 darab dengan 0.8. Itu punca kuasa 2 kan. Kamu akan dapat jawapan 30.98. Ha ni direct dua ni, senang. Hanya berdasarkan kepada formula, terus dapat jawapan. Okey, ha ini untuk A 1 dan 2. Okey, saya bawa ke sebelah ni, nombor 2 B eh. Nombor satu B. Diameter bagi skru yang dihasilkan oleh sebuah mesin tertentu adalah mengikut satu taburan normal dengan min sama dengan 1.28 dan sisi MPY sama dengan 0.2. Sebatang skru akan disisih jika diameternya kurang daripada 1.23. Kan? Mesin itu menghasilkan 8000 batang skru. Cari bilangan skru yang boleh diterima. Oh, dia balik, terbalik terbalik cerita ni kan. Sebatang skru akan disisihkan jika diameternya kurang api x kurang daripada 1.28. Kan? Okey, atau oh atau pula ha? atau lebih daripada hmm. Uh, 1.31 ada dua Adanya 1.23 cikgu eh, yang kurang tu oh 23 salah ha. tulis 1.23 okey Mesin itu menghasilkan 8000 cahaya bilangan sekolah yang boleh diterima. Jadi bila kalau kita buat uh, lebih kurang kalau kita buat dia punya apa uh, ni loceng dia Okay, kita akan dapat Z ni tukar pada Z ni. Yang pertama P X o Z tukarkan kepada lebih kecil 1.23 tolak 1.28 per dengan 0.2. Okay, Di sini kita akan dapat P Z kita adalah lebih kecil daripada berapa ni? 25. Eh, Apa kamu dapat ni? Eh? kosong point negatif dua lima kosong point dua lima ah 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 dua lima ya saya cek balik ah cuba cek kosong dua lima ke dua lima kosong point dua lima kosong kosong point kosong dua lima tak kosong point dua lima ni dua lima okay jadi sebelah sini eh negatif 0.25. Okey. Kemudian yang seorang lagi dia bagi P tukar jadi Z juga. Z besar 1.31 tolak dengan 1.28 per dengan 0.2. Yang ini akan dapat 0. 0.15. 0.15. 0.15. Ha. Ah. Okey. Ha jadi maksudnya ayat dia dia kata kat sini kalau lebih kecil yang ini. Kalau lebih besar yang ini. Ha ini dia kata apa? Dia kata a uh, sebatang akan disisihkan kan akan disisihkan. Jadi kalau ini disisihkan, yang mana diterima tengah ni? Ha, yang tengah ni yang diterima ni. Yang ini yang kita nak cari. Yang ini yang diterima. Pak. Dan kita kena cari berapa dia punya kebarangkalian. Itu luas kawasan ni. Jadi kita pergi ambil kalkulator kita. Kita tengok yang ni dulu. Yang ini pakai kalkulator senang sikit lah. Cepat sikit kita buat. Yang ini pakai R 0.15. Yang ini kita pakai P negatif 0.25. Okay. Nah, pakai kalkulator laju sikit lah. Berapa dapat ni? R0.15. Ya, saya tak ada kalkulator. Saya, okay. saya pakai table lah. Pakai kalkulator eh. Satu lima. Kosong satu lima sini. Kosong poin empat kosong empat. Kosong empat empat kosong empat. Yang ini kosong 4013 dua lima. kosong satu tiga. Jadi tengah ni kita dapat eh? kita tolak lah satu tolak kiri tolak kanan. Ini kita akan dapat kat situ satu tolak dengan 0.44 0.4 tolak dengan 0.4013. Jadi okay, kita akan dapat 0.1583 tengah-tengah okay. tu. Okey, ha, itu kita punya kebarang kalian dia. Kan? soalan nak apa soalan pula dia nak mesin itu menghasilkan 8000 cari bilangan skru yang diterima jadi bilangan skru yang diterima sama dengan 8000 darab dengan 0.1583 macam tu bị cái Harap dengan 8,000 dapat bundarkan jawapan 1,2,6,6 Boleh ke? Ha. ha, dia 10 markah ni Okay Ada soalan? Boleh? Teruskan satu lagi eh. Cikgu saya dapat 1267 cikgu sebab saya saya campurkan dua-dua ke kalian tu. Lepas oh, tu saya ni. dapat yang 8000. Ha, lepas tu saya tolakkan saya tolakkan yang, yang apa bilangan dia tu tolak yang 8000 dapat 1267. Okey. Jap eh. Jap jap jap. Faham ni cerita ni. Kamu buat terbalik. Kamu buat macam ni, kamu buat yang kamu cari bilangan yang di sisi Betul Bilangan yang di sisi Okay uh, Sama dengan kosong Poin 8 Betul 8000 Betul Kan uh -huh. uh, Cuba tekan kalkulator ke 0.84 1, 17... Darab 8,000 Saya 8... ambil 7.33 je uh, 6, 7 3, 3 0.6 ni ah, 0.6 Bila 0.6 kita kena ambil 6.7.3.4 7, 3, kamu Kamu kena ambil ni eh Jangan tak ambil ni salah Kena bundarkan yang terdekat Lepas tu baru tolak balik Jawapan dia samalah Jadi kalau kamu ambil 6, 7, 3, 3 ya, lain ya, jawapan dia. Nanti kecawa cerita dia. Ya, jadi kamu punya silibus dia bundarkan. Dia round off saja. Okay. Ha, kita try sekali lagi. Try sekali lagi. Saya boleh lagi sekali. 10 minit lagi kan. Kamu. Ha, dia soalan dia best berapa? Soalan dia memang 10 markah. Memang 10 markah soalan dia. Setiap soalan dia untuk kertas dua. Dan dia ada kertas satu, ada kertas dua. Kalau tadi contoh, kertas satu tu dapat yang lapan markah tu. Yang tu syok. Dah lah kertas satu lapan markah. Kan? Lepas tu kertas dua pula, dia bagi lagi. Sepuluh markah. Oh, topik ni saja lapan belas. <laughs> ha, nampak? Okay, boleh try. Tengok. Boleh nampak eh? Okay. Cuba. Okey, maklumat dulu nombor 2 eh. Okay. Uh, dalam uh, di dalam sekotak oren dia bagi, bagi setiap 10 biji oren dia bagi 20% yang busuk. eh, uh, 20% yang busuk. Jadi kat sini kita ambil P kita adalah busuk. Dan P dia adalah 0.2, Q adalah 0.8. Okey. Jika satu sampel 8 biji oren dipilih secara awak, cari bangkalan bahawa nombor 1 tepat 3 biji oren busuk. Macam cerita dia orang busuklah tak ada masalah. Eh, okay. Jadi P kita adalah x sama dengan 3. Kamu tekan kalkulator, kamu akan dapat uh, berapa orang, berapa biji? 8 sampel. 8C3 darab 0.23 darab 0.85 cuba tekan ni kamu akan dapat sama tak jangan kerja kamu buat sama sama cikgu sama ah ha, dapat jawapan sama kan 1468 ha, senanglah nombor 2 tidak lebih daripada 2 tadi yang capuan tanya tidak lebih daripada 2 x eh, lebih kecil pada 2 eh lupa pula x sama dengan px sama dengan kosong campur px sama dengan 1 campur PX sama dengan 2 Okay, ini boleh buat terus direct, kita boleh buat direct terus iaitu 8C0 darab 0.2 0.88 campur 8C1 darab 0.21 darab 0.87. Tapi kalau kamu takut uh, careless, kamu buat satu Eh? Okay. 8C2 darab 0.2, 2 darab 0.86. Kan? Eh? Kamu tekan kalkulator, kamu akan dapat tu yang saya bagi tadi. 7969. Eh, kerja dia. Eh? Okay. Ini 5 markah ni. Eh? Tu So no topik ni itulah markah dia markah dia lebih. Okey. A B pula. Ha, tadi soalan A, soalan B. Cikgu tak payah satu tolak ke cikgu? Eh. Tak payah. Oh, patutlah. Uh, sebab dia direct. Ah, uh, direct direct. Okey, B. B. Mana yang kurang kan cikgu? Ah uh, dia memang nak kurang perkataan dia tidak lebih. Ha, tidak lebih itu maksudnya uh, kurang lah. <laughs> kan? Okey. Okey, dah? B, markah yang diperoleh sekumpulan murid dalam satu perasaan adalah bertaburan secara normal dengan min sama dengan 60. Dan varian uh, dia bagi variant, eh sama 25. Kita tak nak varian, kita nak sisi yang kena buat punca kuasa 2 varian kita. Dapat 5. Okey. Nombor 1 jika seorang murid di secara Sarawak, hitung kebarangkalian. Kebarangkalian bahawa markahnya X adalah lebih daripada 72. Ha, macam ni je. Tukarkan kepada Z. 72 tolak dengan 60 per 5. P, Z lebih besar daripada kat sini kamu akan dapat berapa ni? 2.4 Okay, okay. Ha, 2.4 ni boleh pakai kalkulator terus lah Eh, ah, pakai table pun boleh. Kalau pakai table 2.4 kita akan dapat berapa tu? Wih, tak nampak bawah tu. 0.0082. 0.0820 betul lah yang saya bagi jawapan ni. 0.0820 Dia bagi 820 tak tulis. Yang belakang tu tak payah pun tak apa kan? Okay. Soalan untuk B pula. B2 eh. Soalan untuk B2. Diberi 8% pada murid-murid itu memperoleh lebih daripada K markah. Maksud kita akan dapat kita buat macam ni. P X lebih daripada K sama dengan 8%. 0.08 8% macam tu. Okay. Jadi kita akan pergi dekat loceng dulu ting don love lah, pun kita tentukan tapi ya, ingat ini z eh ha ini bukan ni lorek dia sini maksudnya kita punya z kita positif ha, baru kita pergi cari 0.08 macam tadi lebih kurang oh tak cukup 0 okay. kita tengok dia punya table 0.08 0.0808 minus okay, eh? Jadi kita akan dapat 1.4 tu je. 0.6. Oh, ha? Okey. 1.4 06 Ah 6. Ah 6 kita akan dapat z kita sama dengan 1.406 okey dia dapat z kita nak cari k tukar je formula kita z sama dengan x tolak min per dengan standard deviation z kita 1.406 x kita adalah k min kita adalah apa tadi 60 so, sampai awal kita 5 tekan kalkulator kan eh? kamu akan dapat lah K tu lebih kurang berapa? 67.3 ha, 67 eh 67. .03. 67, .03. 67 .03. Okay. boleh? Boleh Saya tak perasan cikgu dia tulis variance Habis saya tiba je Oh kamu pakai variance tak boleh tu je jaga ha. Yang tu benda masa kita baca Nampak variance terus tukar Jangan tunggu Okey. Boleh eh? Jadi uh, ada soalan lagi. Saya akan bagi yang lain tu saya tak kita tak bincang hari ni. Saya sampai tak kat sini dulu. Tapi saya akan bagi jawapan. Uh, jadi kamu boleh try lah buat nanti. Tengok eh. Nombor apa tu? 3 4. Ah dua soalan je. 3 dan 4 eh. Jadi jawapan Dah ambil siap, eh? jawapan untuk nombor 3 dan nombor empat eh. Nombor tiga A satu. 0.1318 A2 0.4661 B1 B2 M sama dengan 41.71 Okey Nombor 4 A1 P0.82 A2 0.5634 B1 V sama dengan 946.7 ratus okay. Kamu ambil jawapan ni Cuba-cubalah Sembilan ratus ha. Sekurang-kurangnya kalau soalan tujuh kamu Lebih kurang macam ni Tapi yang bestnya kalau cikgu kamu pun Beli buku ni tau Dia beli buku ni Kemudian Dia ambil soalan ni Sembilan masuklah exam masa tu kamu gelap sah kan <laughs> so syok sebiji soalan ha lepas tu jawab-jawab lupa lah. yang tu lagi sakit hati okey dia <laughs> hati lah. eh tu kan jadi untuk orang ini punya ha kita tengoklah sembang-sembang Okay. Okey eh kita jumpa lagi insyaallah kan minggu depan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya Cik Guman kalau ada sebarang kekurangan, eh, saya minta maaf. Eh, okay? Harap kamu dapat gunakan apa yang saya kongsi hari ini untuk kebaikan kita bersama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih cikgu. Sama. Terima kasih cikgu. Sama. Terima kasih cikgu.